hari ini kita berada dalam lepas daripada era modernisasi, jadi kita melangkah pula kepada era digitalisasi, di mana dalam era kesemua era itu kita memerlukan yang paling popular sekarang adalah bidang STEM, sains, teknologi dan matematik. Jadi apa yang paling penting sekarang, satu persoalan untuk kita jawab bersama panel-panel saya, iaitu hala tuju mahasiswa seni kreatif di Sarawak. Jadi bersama saya Dr. Candy Miktad merupakan salah seorang educator ataupun seorang pendidik dan juga merupakan seorang researcher yang sangat mementingkan identiti bangsa dan juga sangat mementingkan seni dan berlatar belakangkan seni juga. Tetapi bersama saya juga pensyarah saya, Madam Krishna ataupun Puan Krishna Pindah. Jadi saya akan ajukan soalan pertama. Jadi apa khabar Dr. Candy? Baik. Okey. Jadi soalan pertama saya adalah perkara pertama. Jika kita memulakan sesebuah kerjaya dalam sesuatu bidang, apakah yang mendorong doktor untuk menceburi dan menampakkan diri dalam bidang seni kreatif, terutamanya seni visual? Okey, sebenarnya bagi pendapat saya lah, yang mendorong saya adalah saya punya terus terang result saya sendirilah. Result saya pun tak berapa bagus dalam SPM atau STPM, tapi itu tak memberi saya dalam doubt dekat myself. And then saya try untuk STPM saya ambil seni. And then dalam masa sama saya dulu saya apply culinary art, and then saya apply juga counselling semua. Suddenly I kena reject UiTM lah. And after that, the second application tu I apply UiTM. And then the first choice is graphic. Fine art is number 10. Suddenly when this is true story lah. When I first time datang kat UiTM sini 2005. Lepas hari raya, and then so I interview and then I buat drawing. And then when I started draw, they say, oh, you punya work ni boleh pergi fine art. Sebab saya punya background pun saya memang lukis teknik kucing dulu, engineering lukisan lah. And then actually automatically yang tu yang membuat saya automatically masuk universiti because of peluang. Saya tak berapa kisah kos apa semasa tu, sebab diberi offer fine art saya terima. And then dalam masa sama juga yang mendorong saya untuk terus membuat tu sebab parents, sebab kita dari keluarga yang tak seberapa, and then sometimes as a young people you nampak macam you try nak ubah you punya family. Itu yang mendorong saya untuk terus. Dalam masa sama juga saya rasa kawan pun important. Lepas tu automatically dia berjalan dengan lancar lah saya punya life tu, untuk terus ke arah ke art and then ke arah culture itself. Sekarang Dr. Candy dah menapak sebagai seorang artis yang mengutamakan ethnicity ataupun indigenous artis. Jadi sekiranya Dr. Candy bukanlah seorang artis, siapakah anda dalam bidang seni? Dalam bidang seni saya, kalau bukan artis, saya rasa bidang seni mungkin saya bekerja kat museum. Even though you cakap macam museum tu bukan seni, tetapi kalau you tengok dari segi study traditional art, especially dekat museum dia ada skull, dia ada weaving, tambuk, and itu more onto visual culture lah. Mungkin I akan pergi ke arah itu. Medium ada tambahan sedikit, sebab latar belakang Dr. Candy ni dengan medium adalah sama lah. Kami belajar sama sekali dan saya melihat perubahan Dr. Candy daripada peringkat pertama saya berjumpa dia sampailah peringkat sekarang ni amat membanggakan. So strugglity dia untuk appreciate art dulu masa saya belajar dengan dia tu memang nampak sangat. So that's why yang lain tu jangan rasa putus asa, walaupun kamu rasa bidang yang kamu masuk tu rasa macam tak ngam je. Tapi finally he find himself. So sekarang he is an artist and a researcher lah. As a friend, saya amat bangga lah dengan kawan. Yeah. Tapi apa yang Miss Madam Krishna cakap tu is true. Because saya memang tak ada background art terus terang. And then saya memang start from zero. And then when I first meet Krishna, I rasa macam langit dengan bumi. So dia memang very talented, betul-betul talented. I say, tapi saya macam nak lukis pun susah, keras je. That's why I think as a student you kena kumpul, you kena simpan you punya artwork, jangan buang. And then maybe another 10 years you tengok, this is your punya achievement. Macam tu. Actually Krishna pun banyak membantu saya sebenarnya masa I study. Okay.
hubungan yang sangat menarik. Jadi itu adalah cerita dalam perkembangan dan bagaimana asal-usul Dr. Candy. Bercerita dengan asal-usul, Dr. Candy merupakan anak kelahiran bau. Jadi kalau dah dilihat, Dr. Candy memang dah selesa dengan arena seni di Semenanjung. Jadi apakah pandangan dan juga perkembangan seni visual di negeri Sarawak terutamanya secara amnya bagi Dr. Candy? Okey, bagi pendapat saya dulu, saya tak berapa peka sangat tentang art dekat Sarawak sendirilah. Sebab tak terlampau expose sebenarnya. You nampak, you buka buku teks, you nampak. Itu saja. Memang be honest. And after that, when 2017, 2017 people started to know indigenous people dah. Especially dekat Semenanjung, dekat Sarawak. That's the best thing. Kalau ada youth yang ada movement, art movement tu is good. Dia ada Borneo Bengkel. And then started from this one, ada jumpa artis, ada jumpa designer, ada jumpa business, dia lain-lain bidang. Ini kan berkumpul, and then buat satu workshop, and that started the movement. And then started from that one, dia orang start buat mural, started buat active in art. Tapi these few years, I feel that this year atau last year, I can still nampak orang dah start buka galeri. Sebenarnya memang susah dapat galeri. Tapi itulah. And then I think in the future, sekarang ni in the future kan, Sarawak Museum pun ada galeri kan. Itu I think akan nampak art kita punya di Sarawak especially akan lagi kembang. Seperti di Sabah itself pun sangat bagus sebab dia ada sokongan daripada Balai Seni Sabah. Dekat Sarawak dia tak ada tu yang susah. Kita as a youth itself, kita kena bergabung untuk membentuk satu community yang terutamanya fokus on the art itself. Satu perkara yang menarik tentang jawapan Dr. Candy tadi, sejak tahun 2017 orang ramai sudah pun mengiktiraf indigenous artist kan. Apakah pandangan Dr. Candy tentang representasi identiti dalam sebuah karya memang sangat penting ketika ini. Jadi sebagai seorang seniman tempatan yang pastinya hala tuju dalam pembuatan karya sudah pun diulit dengan identiti budaya dan bangsa, adat bangsa dan sebagainya, apakah kepentingan seni kreatif terutamanya seni visual dalam menjaga keindahan alur seni budaya bangsa pada perspektif Encik? Okey, pada pendapat saya lah, sebenarnya kalau everyone can do about their own culture, tak ada masalah. Tetapi kalau you buat tu, you kena ada content itself. You jangan buat sekati. You buat tapi you tak tahu apa you buat. You just copy saja. Tapi kalau you buat and then you tahu the story behind, you buat satu line pun, kalau you tahu explain, ada maksud simbol behind, you akan jadi very significant art dekat you punya society itself. Tak semestinya you buat tu tak ada maksud. Kalau you kena buat ada maksud, baru people akan see. In term of the creative part tu atau creativity tu, part the identity tu, I think everyone ada dia punya own identity. Tetapi tak semua orang suka you punya style tu. Tetapi itu tak menyebabkan you macam putus asa. Sebab nanti kalau you akan jumpa orang yang akan suka you punya work. Itu saja pendapat saya lah. Macam ada tambahan sedikit. Bercakap mengenai indigenous ataupun local arts ni, sebenarnya sebelum ni kita ada ketengahkan, tetapi yang banyak diketengahkan adalah elemen kemelayuan dan some of from Borneo, tapi dia agak kurang. Mungkin kita terlalu lama dijajah oleh penguasaan British dengan orang putih sebab hampir 100 tahun. Sebab Brooke sampai di Sarawak tahu bila 18 something. So di Sabah pun 1807 dia masuk. Kalau kira tempoh masa sekarang berapa tahun kita telah dijajah. So kesedaran orang muda tu dia dah satu tahap kematangan untuk orang muda untuk menerima nilai kebudayaan tu untuk dihidupkan semula mungkin sudah ada sekarang. That is the respon from the Kongres Kebudayaan kita 1991 lah dulu, kalau kamu belajar tu. So this is the result lah. Sebab kalau medium dulu pun, because medium is from Sabah, ada satu sistem masyarakat orang dulu yang dia malu bercakap nama dia sendiri. Contoh dia, kalau Sarawak, I quite impressed for the Sarawak sebab ada certain masyarakat orang Sarawak ni dia masih lagi mengetengahkan nama dia. Contoh dia ada nama tengah tu, nama culture, kan, ada Ani ke apa something like that.
Tapi di Sabah, sebab sentimen British tu dia masih ada, so bila dia cakap nama macam something very Sabah, macam buah payang ke letak dalam nama kan, dia ada satu rasa malu dengan budaya. Tapi rasanya elemen tu dia makin kurang. So mungkin disebabkan oleh digitalization ataupun orang tengok Facebook, TikTok, some of the inputs yang orang bagi kesedaran. 2017 tu mungkin dia ada satu kemuncak lah. Sebab di Sabah pun kita ada Pangkok Sulam. Di Sarawak ni kalau kumpulan komuniti yang berbentuk culture rasanya tak ada lagi kan. Dia mutu single. Kalau di Sabah dia ada komuniti. Berkaitan dengan apa yang Madam Krishna bagi tahu tadi, dengan kewujudan social media dan sebagainya, mungkin serba sedikit telah mewujudkan kesedaran dalam budaya kita, terutamanya kaum-kaum etnik di Sabah dan Sarawak, terutamanya di Borneo. Jadi dalam keadaan saya rasa Dr. Candy merupakan generasi yang merasai di mana belum adanya perkembangan teknologi media sosial dengan berada dalam keadaan generasi ataupun era berkembangnya teknologi maklumat. Jadi saya nak tanya, apa perbezaan yang sangat berbeza bagaimana berkaitan dengan seni visual dan seni kreatif terutamanya di Borneo? Bagaimana bezanya dulu tak ada social media, sekarang dah ada social media. Jadi adakah perubahan dahulu dan sekarang itu merujuk lebih kepada negatif atau positif, terutamanya dalam seni visual? For me, kalau betulnya kalau in term of knowledgeable, I think kita boleh tengok positif lah. Negatif part tu, I rasa sebab the person itself. Contoh, ambil gambar orang Kenyang, tetapi dia letak orang Iban. Itu salah lah. Itu negatif part lah. Tetapi I think dari segi positif one, teknologi ni memberi kebaikan juga sebenarnya. So sometimes certain kind of information dulu macam zaman I think zaman I tu Facebook baru wujud lah masa kita degree kan Krishna. Itu belum wujud lagi. Hujung degree baru wujud. And then sebelum ni nak pergi internet pun susah. Bukan ada smartphone, ada jugalah tapi tak semua orang ada. Internet pun kena pergi komputer, kena pergi CC. And then kaya pergi more on library. And then buku. Sometimes buku pun very limited lah. Last time nak cari pasal cultural thing. Tapi now ni ada internet lagi mudah. And then at the same time, now pun I think macam, especially kalau I think ada satu viral dekat Facebook itu TikTok lah. Dia how to learn Bidayuh language. Macam tu pun best. Dia buat macam funny. Tetapi at the same time, people like it. Itu pun, kalau kita tengok in the positive way, macam very good lah sebab dia dapat transfer knowledge. Tetapi kalau you tunjuk dekat orang yang macam yang lebih berumur, yang zaman sebelum ni, sometimes dia tak boleh terima macam apa yang dia buat ni macam tu. Different perspektif lah. Tapi I think it's good. Okey, kalau begitu, berbicara soal mahasiswa seni kreatif, kalau UiTM dulu dipanggil Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka. Sekarang dah berubah semenjak 3 Februari, berubah menjadi Kolej Pengajian Seni Kreatif. Jadi, kalau dulu saya sebagai seorang mahasiswa seni kreatif, saya faham akan fleksibiliti kerjaya saya sebagai seorang graduan mahasiswa seni kreatif. Jadi, pada pandangan Dr. Candy, adakah mahasiswa bidang ini mampu untuk survive ataupun mampu untuk menjamin kelangsungan kerjaya graduan seni kreatif jika kami sebagai mahasiswa seni kreatif menjadikan bidang ini sebagai sole career kami? For me, bagi pendapat saya lah, nama tu tak apa sebenarnya. Ni my own personal experience ya. Because you can, macam I mention tadi dalam IP Talk, some of my friend their background fine art, tapi dia become animation. Some of them become designer juga. For me, that mana-mana nama ke, sometimes certain kan student I, dia kadang dia multimedia, tapi dia bukan buat multimedia, dia buat benda lain. Dia jadi interior design. Tapi the most important thing is, my opinion is, tak kisah nama macam mana pun, at the end of the day, came to the student itself. Macam mana you membawa diri keluar bila you habis. Because people akan tengok cara you bercakap, knowledge you macam mana. And then macam mana you bawa diri you in term of skill. Now sekarang people tengok skill. Kalau you ada knowledge, you banyak baca, tapi you punya skill tak standard dengan you punya percakapan tu, you takkan dapat juga.
And then macam bercakap pasal rezeki ke you punya style tu, itu depends on the people itself. Sebab different people dia ada taste masing-masing. Sometimes tu susah nak judge lah. This is my opinion. Mungkin untuk kalau medium nak tambahkan apa yang Dr. Candy cakap tadi. Actually untuk mahasiswa, how you market yourself lah. That is the word. How you market yourself. So salah satunya, kalau di Eropah ada certain pelajar tu, dia nak cari kerja, dia post dekat Facebook, siapa yang nak saya. Macam tu lah. It's something like that. But actually in university is only for how you get the knowledge. Okay, how you get the knowledge. But when you go outside, macam mana kamu nak market diri kamu sendiri. Sebab ada batch kami dulu, dia memang he is in sculpture, tapi sekarang ni dia menunggang kuda. But bila dia menunggang kuda tu dia kena stylizekan kuda tu. Dia buat panah dia, is based on the arts punya creativity. So kuda dia memang cantik. So this is, the point is how you market yourself lah. The skills tu penting. That meaning is kamu dekat universiti ni banyak lagi bidang lain. That meaning is you get the knowledge. Ada juga yang dekat bidang, madam tak nak cakap lah bidang lain tu sama macam kita tak bagus, tapi sama juga bila diorang dah habis, contoh adalah engineering ke mana-mana. So bila dia habis belajar, dia akan pergi ke, ada yang pergi AD juga. Jadi artis juga. Yes. The point is like that lah, how you market yourself. Tapi the most important juga nak tambah macam you kena boleh buat macam you buat Behance, you kena buat social media. Because sometimes when people nak tahu pasal you, dia Google nampak. Tapi sometimes some of the artists of my friend, dia very talented tapi dia shy untuk public. Jadi when people cari Google, tak nampak you punya work macam mana. Itu pun salah satu faktor lah. You jangan malu kan, Krishna. You kena berani je. Buat tak tahu malu. Kena yakin. Bukan tak tahu malu sangat. Tapi how to market yourself lah. Janganlah buat malu sangat kan. Betul. Jadi berbicara soal tentang ada yang latar belakang dia fine art, pergi ke animation dan sebagainya. Menariknya pada tahun ini ada pembentangan bajet 2022 yang dibentang pada Oktober 2021. Jadi mereka telah memperuntukkan sebanyak 288 juta untuk menghidupkan semula industri kreatif tanah air. Jadi ada satu program, iaitu program Riuh Keluarga Malaysia, dan banyak lagi. Dalam program itu terselit juga program animasi. Maknanya peluang-peluang ini terbuka kepada mahasiswa seperti kami. Jadi apakah peranan institusi pendidikan tinggi? Sebagai contoh, Dr. Candy dan juga Madam merupakan seorang pensyarah dan sangat selesa dengan keadaan institusi pendidikan tinggi itu sendiri. Jadi kepada kami, dalam apakah peranan institusi pengajian tinggi dalam membawa lebih banyak lagi peluang dan platform kepada mahasiswa dan juga graduan seni kreatif khususnya? Okay, bagi pendapat saya lah, and tu different university, different dia punya planning ya. Macam My Place, dia banyak ada juga collaboration with industry, macam dia collaborate with the graphic design. Dia ada satu dia punya industri lah, dia punya office sendiri. Anyway, ada sign on menu. Okay, and then sometimes when student pergi practical ke, dia akan pergi sana. Okay, dalam masa sama kami akan buat talk macam ni. Kita akan jemput orang dari luar. That's the thing that how the lecture will expose you guys. Dan dalam masa sama mungkin dia ada, kalau lebih advance sekali, especially kalau master, maybe you akan collaborate dengan you punya supervisor untuk present paper. And then this is the thing that the opportunity to datang. Okay, tapi at the end of the day, for me, macam Miss Krishna cakap tadi, you jangan depends on the lecture itself dalam this one. This one you learn knowledge, everything, you learn experience semua. Tetapi kalau you keluar dari sini, baru you tahu how is the world look like. Sebab nak mohon macam grants tu ke apa-apa yang the government bagi tu, not easy. How many, you rasa satu orang, tapi beribu-ribu orang apply. You kena jadi the best from the best untuk dapat. Actually apa yang diperuntukkan kerajaan tu dia sangat luas. Dia bukan dia bertumpu kepada visual saja. Dia pergi kepada lakonan, persembahan. Dia ada banyak bidang lagi lah dalam bidang kesenian ni. Mungkin perfilman. Sebab kalau kamu tengok dalam
bidang seni kreatif ni dia amat luas. Dia ada persembahan teater, itu memerlukan bajet yang sangat banyak lah. So untuk to be fair in each institution, we as a lecturer, semua untuk permohonan daripada yang bajet kerajaan peruntukan tu, dia memang memerlukan untuk penyediaan sangat kertas kerja yang sangat teliti lah. Dan dalam setiap kertas kerja tu dia memerlukan organisasi yang sangat kukuh. Ada kerjasama dengan pelajar, dengan pensyarah sekali, dengan industri sekali. So if that would be go into this situation, mungkin kita kena aktifkan lagi lah bersama ada. Mungkin sebab kita dah ada kolaborasi dengan Universiti Dr. Kendi, mungkin kita next time kita akan buat kolaborasi dengan universiti luar, dengan UiTM sini mungkin ada projek yang kita akan jalankan bersama lah, sekali dengan pelajar sekali. So itulah kita boleh mungkin dapat mendapatkan daripada peruntukan yang kerajaan tu sediakan. Jadi konklusinya adalah institusi pengajian tinggi ini dia berikan platform untuk mahasiswa-mahasiswa untuk. So contoh platform kita pada hari ini adalah program visual kreatif. Ini adalah salah satu program untuk mengetengahkan bakat kami sebagai mahasiswa seni kreatif dan juga galeri tahunan, reka seni dan sebagainya. Itu merupakan salah satu perkara yang sangat penting. Jadi soal tentang pengalaman. Kita bercerita tentang pengalaman. Jadi Dr. Kendi, pengalaman Dr. Kendi telah membuatkan Dr. Kendi seorang seniman yang boleh kami katakan berbangga, bidayuh pride dan sebagainya. Jadi daripada Dr. Kendi ni jadi seorang mahasiswa yang from zero jadi hero kepada seni kreatif untuk etnik bidayuh dan sebagainya. Saya nak tanya, apakah cara atau strategi yang Dr. Kendi lakukan dahulu untuk memastikan Dr. Kendi mampu untuk meneruskan kerjaya dalam bidang seni kreatif ini, dan saya ingin tahulah rahsia di sebalik itu. Bagi saya kalau zero ke hero tu, saya tak berapa minat, tak apa suka dengar lah. Tapi for me, like, dari zero memberi eksplorasi tu I suka. Because inspirasi tu sangat penting dalam you punya society itself. Okay. And then untuk mengekalkan saya punya ni, I think in the society itself, you kena sometimes masa you first buat orang tak percaya you. Saya masih remember when I started fine art kan. When I take, kenapa ambil fine art, nanti you kerja apa balik? Kerja jadi pelukis jalanan ke? Benda-benda macam tu yang saya rasa struggle. Even though kalau jumpa my cousin bersama, sebab tak boleh salahkan dia orang juga. Sebab seni visual ni tak meluas. People always see cikgu, polis, tentera, macam tu is the best. Tapi dia tak nampak bidang seni tu macam mana. Kalau engineering mungkin dia kenal. And then how I do is, I just keep doing, buat. And then after I study, I pergi master. After I buat master, I start to continue juga do research about bidayuh itself. Masa I buat bidayuh itself pun, saya ada juga banyak orang tak suka. Sebab macam mereka kata, tak boleh, you dah masuk Kristen, you tak boleh buat benda-benda macam ni. Macam tu struggle. Tapi in a way, because you think about the knowledge itself. And then after that, when I sambung study juga, and then I start to do exhibition dekat 2017 tu, that is the platform for me. Batu loncatkan lah. And then the media see my exhibition, the media see how I struggle promote in the newspaper itself. Dari situ, people see what I do, and then now, dia nampak, baguslah, you buat lagi. Masa tu. Sebab orang tak nampak, dia tak tahu. Kalau dia nampak tu, dia rasa macam, okay, buat. That's the thing. You kena ada something yang menjadi reference dekat UB culture itself untuk memberi orang galakan untuk pergi belajar seni visual. Macam I dah study recently, my cousin datang jumpa I. Anak I nak study graphic design, boleh lah? Boleh, I cakap. Bagi tahulah macam mana. Sebelum tu, susah you nak nampak parents yang datang jumpa you cakap, anak I nak belajar art. Susah for me. Yes. Jadi kalaulah sebut tentang marketing sebagai seorang seni, seorang pelukis dan sebagainya. Jadi kalau saya ini adalah perkara yang saya tertanya-tanya. Sebagai seorang bakal menceburi bidang, bakal menjadi graduan mahasiswa seni,
bagaimana saya ingin mempromosikan diri saya ataupun mempromosikan seni itu kepada orang lain. Kerana dalam pandangan saya, secara umum apabila kita kata tentang seni, semua orang akan fikir tentang seni jalanan dan sebagainya. Paling-paling pun seni jalanan, dan paling popular pun industri ataupun seni persembahan berbanding seni visual. Jadi bagaimana saya nak menjawab kepada orang di sana, kenapa ambil fine art dan sebagainya? Adakah persoalan ini mampu untuk menjamin peluang pekerjaan saya? Sebab saya berada dalam fakulti, saya tahu bagaimana saya dapat kerja dan I know how to flexibility dalam saya sebagai mahasiswa. Jadi kepada stigma orang yang kat luar tu, bagaimana kita nak cerahkan balik stigma orang terhadap pelajar yang mengambil art? Sangat soalan ni sangat bagus sebenarnya, sangat. Tapi bagi pendapat saya, benda-benda ni I think everybody, macam Miss Krishna pun, I think everyone dekat sini pun ada benda yang sama lah, struggle macam tu. Macam I cakap tadi, masa I study tu pun I akan fikir benda yang sama juga. After I nak jadi apa? Tetapi when you dah go older kan, sometimes benda-benda macam tu mesti fikir balik. Kenapa I fikir benda macam tu? Sometimes you need to let it go, benda-benda macam tu. So sometimes when I study itself, I ada anxiety, I ada stress, semua tu normal. Tapi kan, at the end of the day, this worth it. Macam I cakap tadi, you terlampau fikir pun susah juga. You kena buat saja. Macam I cakap tadi, you buat you punya art, suka tak suka tu, you enjoy ke tak? The most important you enjoy. Tapi of course, when you do something tu, kalau at the end of the day, depends on the parents juga. Kalau your family need money, sometimes you kena let it go buat apa yang you buat suka. Contoh, you nak jadi artis, tetapi your parents nak your help untuk buat kerja, tak nak duit. You kena kerja lah. Tapi some people, they give up become artist. Some people along the way, they become artist. Macam tu. Macam I pun sama dulu nak jadi artis. Suddenly, I tak dapat, I give up. Because memang susah jadi full artist. And after that, when I become a lecturer, I focus on study, tiba-tiba I dapat opportunity tu. And I go back to semua orang ada, every people they have their own time. Tu the most important time. Maybe your time bukan this year, maybe your time lagi another 5 years, another 10 years or another 15 years. Macam tu. Sebab everyone they have their own journey. We all need to bersabar, and then need to pray, and then just keep doing what you do. That's the most important part. Time is key. Yes, time is the key. And then passion juga. Betul. Actually stigma masyarakat penerimaan tentang visual di kalangan masyarakat, especially Borneo lah. Tapi rasanya ada juga kawasan-kawasan lain, contoh dia dekat Kelantan ke, dekat Semenanjung pun ada stigma yang sama juga. Okay, stigma tu maybe Madam can quote something from Great Mona Lisa lah. If we can give a little ripple to people, we cannot create a wave. So maknanya, contohnya kalau kamu ada karya akhir macam ni, tampal dekat rumah kamu. Contohnya nak cousin, siapa buat cantik lah. Macam tu lah. That is the benda yang kecil. Mungkin boleh mengubah sedikit stigma kepada masyarakat sekeliling kamu. Even your parent, maybe kakak kamu ke macam tu. Memang kita takkan boleh ubah keseluruhannya. Betul. Dengan orang secara automatically. You cannot force person. Even kalau kamu nak post dekat mass media pun, ada appreciate orang, ada yang cakap cantik, ada yang cakap tak cantik, kan? That is normal. Tapi for in person as a mahasiswa, stigma tu kamu mungkin boleh kurang ataupun kurangkan sedikit stigma itulah kepada masyarakat sekeliling kamu. Betul. Sebab kebanyakan pelajar ni dia akan tengok sekeliling dia. Kalau mak dia cakap ataupun cousin dia cakap, dia akan dengar cousin dia cakap lah. Macam itulah kan. So luckily macam medium dia tak sama macam Dr. Candy lah, because I started with arts family. So saya start buat art pun memang agak awal. So ikut sekolah rendah pun memang dah start buat artwork. So stigma orang masyarakat tu among our family, dia cakap kalau nak buat banner mesti cari kami adik-beradik. Macam tu lah. Walaupun bajet dibagi ciput je, bayar RM10 je kot, nak cari nak cari kain, nak cari tu, siapa yang nak beli? Itu kamu sendirilah. Tapi disebabkan orang appreciate kamu tu, that is a little bit ripple. So
luckily now dekat kampung Madam lah, sama juga dengan Dr. Candy cakap, amongst our circle tu dulu. Circle kamu dulu. Circle dulu. Kalau nak ubah dunia mak tak boleh lah. Boleh. Boleh dah. Okay. Alright, itulah macam tu lah. Kita bergerak dengan circle kamu tu. Betul. Jadi, soalan terakhir. Jadi, selepas saya mendengar apa pandangan dan sebagainya, adakah harapan doktor ingin mewujudkan art hub di Sarawak? Okay, kalau macam tu, itu terlampau besar punya imagination lah. Tapi kita boleh buat the possible. At the end of the day, I think collaboration tu most important lah. Kalau seorang saja yang fikir macam tu, orang lain macam nak tak nak pun susah juga. And then dalam the organisation tu itself pun kena ada satu mission yang sama. And tu yang susah juga sebenarnya. Tapi in the future, I think can. In the future. Tapi now pun you can see start macam you guys ada, maybe your generation, maybe another 10 years, maybe you akan buka. Kita pun tak tahu. Tapi maybe sebagai orang bawah ni, kita akan support, kita akan guide you. Yang itu saja. Jadi itu betapa pentingnya collaboration, sebab Sarawak dah ada culture yang boleh kita referencekan untuk jadi satu seni kreatif dan sebagainya. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada Dr. Candy atas perkongsian dan juga Madam atas perkongsian sangat memberi motivasi kepada kami, and then pencerahan di mana hala tuju kami sebagai mahasiswa, terutamanya di bidang seni kreatif, di industri seni kreatif ini sendiri. Dan saya berbangga ada apa orang kata seorang anak kelahiran Sarawak yang mampu berjaya terutamanya dalam bidang yang saya ceburi pada hari ini. Sekian, terima kasih.